Good morning, assalamualaikum, what is up guys. Welcome back to channel Yusaf Sembang Kari. Guys, akhirnya kita ada wakil daripada Arabi. Alright, wakil daripada Arabi datang menyelamatkan World Cup supaya still entertaining. This is the biggest upset guys. Biggest upset sebab apa? Juara Euro 28, 2012, juara World Cup 2010. Apa jadi guys? Kecundang pada kali ini. Aku rasa kalau kau fans Spain lah, Espana bagai, inilah penyudahan untuk kegembiraan kau. Tapi jangan sedih sangat lah, awal aku cakap. Sebab Spain adalah satu team yang tengah rebuild. So bagi aku kategorikan Spain ni, and senang cerita macam ni lah. Dia macam USA, team yang mana akan compete lagi dalam next Euro dan next World Cup, and mungkin Euro selepas tu juga. So sebab team dia memang agak muda lagi, so aku rasa tak payah nak sedih sangat kan. Tapi kita nak sembang pasal game ni guys. Sebab awal aku cakap Morocco guys, kita nampak performance tu kat group stage yang mantap habis. Ingatkan habis kat situ je. Ingatkan jumpa La Roja ni boleh maintain apa akan kecundang. Sebab member hancurkan Costa Rica, Costa Rica member hancurkan Jepun, Jepun hancurkan aku dah tak ingat ada turutan dia. Tapi dia ada macam turutan-turutan menunjukkan sebenarnya mantap juga sebenarnya Spanyol ni kan. Tapi guys, aku rasa kita kena bagi shout out kudos dekat mana? Dekat Morocco. Sebab apa? Bukan Morocco punya team je, manager dia sekali. Alright. Sebab apa guys? Kau kalau tahu team kau dah tak ada ramai star, so kebanyakan untuk kau rely kat 1-2 player agak tinggi. Tapi tak guys, mantap. Team play memang seroket habis. First half awal aku cakap Moroccan was the better side bagi aku. But still memang possession Spain conquer. Tapi Spain tak boleh nak buat apa man. Tak boleh nak buat apa. Towards second half pun sama, Spain conquer. Tapi satu shot on target je guys. Right. Untuk Morocco ada dua shot on target, yang mana possession overall 20 lebih persen je guys. So bukan besi-besi Morocco. And kalau kau tengok game ni pun, kau dapat rasa sebenarnya the main reason walaupun no control possession tak boleh nak create apa-apa, sebab sebab aku cakap tadi kita kena bagi kredit dekat Morocco punya manager. Sebab diorang dah, aku rasa memang study habis-habisan game Spanyol dalam group stage. Sebab apa? Kau ingat kebetulan ke kita nampak game ni Busquets memang kena kunci habis, memang ketidakwujudan tu agak memberangsangkan. Kau tahu tak? Memang kena kunci habis. Amrabat probably the best midfielder dalam World Cup ni. Mungkin top 3 bagi aku. Bukan senang-senang dia orang boleh padu macam ni berdasarkan team yang not full of stars. Right? Not full of stars tapi dia orang boleh mantap. So kena bagi Amrabat syarat member one of the best midfielder. Aku tak terkejut lepas ni ada team besar yang go for dia. Mamat ni tak silap aku belajar pula main kat Fiorentina ke apa. So maybe kalau team Premier League ke La Liga go for Mamat ni aku tak terkejut lah. But memang solid gila kita nampak dalam game ni. And yang aku paling jam kita tengok masa Jepun punya punya penalti. Ramai caca lari slow and bagus lah tak ada orang buat benda tu dalam game ni. Tapi guys, aku tak tahu yang ni karma ke apa, member ambil penalti letak bola lebih sikit daripada punya titik putih tu. So either tu membuatkan dia tak gol ke apa, ataupun keeper yang padu asyik Bono boleh pilih main untuk Canada. Tapi mungkin sebab dia tak pilih, aku rasa Canada menangis sebab Canada dah keluar. Tapi member main untuk mana? Member main untuk Morocco. Right? Negara keturunan dia. So aku rasa Canada mesti menyesal habis lah. Itu memang aku paling obvious sekali. And kalau aku tengok sini, disebabkan Busquets kena kunci dalam game, tak boleh dapat confident untuk step up for the penalty pun untuk menyelamatkan Spanyol. Memang tak dapat lah. Cool gila Ziyech punya penalty. Hakimi lagi lah. Nak menang ambil panenka je Syak. Siapa yang boleh buat macam tu bagi tahu aku? Aku pun tak tahu jam. Mungkin memang player ada top level je. Dalam member tu membesar di Madrid guys. Spanyol main kat Akademi Real Madrid. Right? Macam mana Real boleh lepaskan Mamat ni pun aku jam otak aku. Tapi yang paling penting sekali apa guys? Sambutan selepas dia score tu. Member joget yang paling penting sekali. Pergi kat mak dia tu. Dalam banyak-banyak situasi yang genting macam tu, member pergi kat mak dia. Memang keberkatan mak memang membulan lah guys. Kau pun tahu kan. But satu benda aku nak point out, kenapa game ni macam penting sangat bagi especially fans Morocco dan Spanyol. Sebab sejarah kita tahu zaman Spanyol dulu Andalusia berada dalam jajahan ataupun pegangan orang Islam kan. But bila diorang tewas pada, tak silap aku 1700 je, aku jadi mamat history pula, 1700 macam tu, sebab Christians menang tu jadi sekarang negara Christians. Tapi kalau kau pergi Granada, especially Granada, kau akan dapat lagi banyak lagi bangunan-bangunan Islam. Masa zaman tu Spanyol, Christians, Jews, Yahudi hidup aman ni. Sebab aku tahu orang Islam, walaupun kau bukan orang Islam, kau still akan hidup aman. Cuma kau kena bayar cukai, aku tak ingat apa nama cukai tu. But then Islam aman. Tapi bila Christians masuk, hancur habis. And budak-budak ni yang Islam semua-semua caw pergi Morocco. Right?
separuh daripada Morocco tak silap aku Sahara Desert. So diorang pergi cari Morocco, lepas tu ada banyak jajahan-jajahan lepas-lepas tu, memang kecoh hasil cerita antara dua negara ni kan. So kita tahu memang hangat gila, and akhirnya aku rasa kemenangan ni bukannya hanya kemenangan bola sepak, dia lebih kepada kenangan, kemenangan rasa macam merdeka macam tu habis kurang. Sebab this is biggest fight, sebab dah lama tak ada modern war. Ini kira macam modern war sebab tak ada peperangan yang macam dari segi negara-negara. Tapi dua-dua sebab aku ingat apa, Sepanyol mana mengaku tentang dia punya colonization tu. Tapi habis sembang pasal game ni. Yang penting Morocco to the next level, to the next round. And guys, kau ingat habis kat situ je? Apa kita kena bagi Fernando Santos kredit? Mungkin sebab yelah Ronaldo, dia tak suka Ronaldo punya attitude lepas habis game lawan Korea. Tapi guys, aku still belajar something daripada Morocco. And tak perlu pun semua star yang main game kau. So apa dia buat? Keluarkan si Ronaldo tak main first 11 tapi main ke siapa? Goncalo Ramos. Kau pergi balik video top 6 5 pemain Arsenal kena sign ke apa? Masa sama lagi. Sebelum tu aku dah cakap dah. Orang selalu cakap, so, siapa striker yang Arsenal patut sign apa pasal? Aku cakap siapa guys? Goncalo Ramos. Time tu kau kenal lah. Memang ramai tak kenal Goncalo Ramos sebab aku cakap Bamat ni up and coming daripada Portugis. Kita nampak game ni apa? Kau beli peluang untuk dia start for the first time dalam World Cup ni. Mantap mat. 3 gol. Hat-trick terus. Bukan gol basic-basic, gol first tu. Member kaki kanan. Bagi tu aku siapa yang boleh lembat kaki kiri macam tu. Gol kedua. Macam Olivier Giroud dah. Gol ketiga. Composure yang dia ada untuk lock bola macam tu je. Bagi tu aku, siapa lagi buat dalam World Cup ni? Kalau ada pun tak ramai. So aku rasa Santos patut maintain dia punya first 11 lah. Kalau dia betul-betul nak go through dengan Morocco. Sebab apa? Bagi aku, bila aku tengok game ni guys, bila tak adanya Ronaldo, dia macam kadang-kadang aku rasa macam walaupun Portugal menang, diorang tak convincing. Diorang tu macam nampak macam tumpul. Sebab apa? Sebab aku rasa team tu play for the benefit of Ronaldo. Dua-dua team semua pemain cuma untuk main supaya that Ronaldo boleh perform and score. Macam mana kita nampak kelemahan tu berlaku kat MU. Mungkin Santos slowly sedar benda tu, and tak semestinya perlu ke start. Maybe sub pun okay je sebenarnya, tak ada masalah pun. Kenapa nak kena risau pasal nak start kan? Benda tu aku jam gak. Tapi kita nampak bila Ramos yang main, Ramos punya ability and dia punya ability untuk press, ability untuk turun ke kiri, turun ke kanan, membuatkan semua pemain get involved. Faham tak? Semua pemain get involved. So boleh kata setiap gol lain-lain scorer kan, hat-trick lah. Tapi macam kita dapat PP corner, okay, itu tak macam cakap lah. Tapi macam tak ingat lagi siapa, Liao score. So macam towards end of the game. Tapi maksud aku macam kalau kau tengok bila diorang cara diorang create chance tu, kau tak akan nampak benda tu masa dalam group stage. And satu lagi benda, kalau kau fikir logik lah, sekarang ni game ni yang create chance banyak ni, memang hancurkan defense ni, memang hanya habis koyak habis defense New Zealand. Sejak bila kau dengar perkataan New Zealand dengan koyak berada dalam satu defense, koyak berada dalam satu ayat? Tak ada. Sebab solidnya defense diorang ni memang agak memberangsangkan. Tapi guys, memang tak dapat handle attack daripada Portugal. Kita tahu Portugal sebenarnya memang sentiasa roket. Sebab sini ada Bruno Silva, Felix, ada Liao, ada okay, kita lupakan Ronaldo je lah. Tapi macam play-play yang lincah semua ni, kita tahu ability diorang. Tapi kenapa diorang tak boleh nak manifest bentuk atas padang? Sebab mungkin macam aku cakap ni, diorang terlalu try untuk benefit Ronaldo. And bila game ni semua boleh get involved in creating chances, kita nampak kelebihan tu kat sini ya. And aku rasa kalau maintain, mungkin boleh berhadapan dengan Morocco senang. Tapi memang aku nak Morocco go through lah. Kita nak lah Wira ataupun Orang panggil wakil daripada Afrika punya benua untuk terus at least lah sampai final kan. Tapi aku agak mustahil lah, sebab kalau menang pun lepas ni jumpa France ataupun England, so memang susah habis lah. But tak mustahil sebab defense tu memang so far memang solid habis. Sebab defense, game menang dengan defense tu yang paling penting sekali. Sebab kalau tak score boleh main penalty, so defense yang paling penting sekali. But it is what it is guys. Kau rasa siapa yang akan kecundang